Tolong dia tiang dulu. Mohong tak boleh tiang. Mohong kata orang perempuan dia kena boleh tiang. Bini saya pun boleh tiang kat saya. Saya mula-mula menikah dulu. Tahun 2014. 10 tahun dah menikah dulu. Dengan isteri pertama saya. Mula, seorang tu lah. Seorang tu lah. Bukan tak mau tambah, tak makan cekak. Itu lah. Belah itu sudah lah. Saya mula-mula menikah tahun 2014. Bini saya ni, anak murid saya, saya mengajak dia daripada tingkatan 1 sampai tingkatan 6. Habis-habis tu menikah. Wait. Mula menikah tu kan maklum tak cakap. Saya naik kereta dengan dia daripada Kot Diam sampai KL dia. Saya kata pasang dah bini aku ni. Jenis dia ni, tanya sepatah, jawab sepatah. Tanya sepatah, jawab sepatah. Saya tanya dia, memang jenis diam ke? Kata pasang dah. Lah maklum, dia punya cakap bagi kita kata, diam tak boleh dah, aku nak tidur. Masa tu tak kena dia diam. Oh, lepas tu 4-5 bulan lepas tu dia mula. Dia mula lah, dia mula nak buka belah tiang. Oh, belah tiang, saya tak tahan. Satu hari, ayah saya boleh tumbuh diri. Kira dia buka 7 suku ke 7-10. Saya start motor pergi rumah ayah, pergi. Belum dia pergi kerja. Saya buka-buka pintu, tengok. Saya sampai tu, driver dia duduk standby depan pintu dapur tu dah. Saya buka-buka pintu dapur, tengok dia duduk serapan tu orang. Saya pun tak duduk tu. Pak kita. Dia tengok muka pendeta anak dia masalah ke tak? Dia tengok-tengok ni, pendeta ni. Bikmut yang aku tengok ni, dia tak ada apa. Kita stres, bini boleh tiang. Dia dah hanya nombor orang kurang ni, siapa? Hei, tahu lah orang beli tiak ambil tak berhenti. Siapa dia? Perempuan. Besok. Saya kata ada dah amalan-amalan apa, bapa? Alam-alam apa? Dah lah amalan-amalan tak mau bagi mini beli tiak. Dia kata, aku nak bagi amalan apa? Kata, aku pun boleh kena. Dia kata, aku yang aku main makan David ni. Dia apa-apa pun lepas kena lemak. Dia kata aku nak bagi amalan bagai aku pun lepas kena. Tapi dia kata masa tu, saya pegang ayat tu bela. Dia kata dia aku nak bangga. Orang perempuan ni, mak hang ke bini hang ke. Mak dia beli tiang tu tanda dia, dia letih. Dia kata hang kena faham tu. Letih. Saya pun diam. Dia kata hang nak duk kira beli tiang. Hang cuma tengok kebaikan lebar. Dia beli tiang, beli tiang. Tapi pakaian hang dia jaga tak? Dia sereka tak? Sereka. Dia basuh tak? Basuh. Dia beli tiang, beli tiang. Rumah tangga hang dia jaga elok tak? Jaga. Katil hang duk lena tu dia jaga elok tak? Jaga. Hang nak makan apa benar dia tak masuk? Tak. Anak hang dia jaga elok tak? Jaga. Mau tukar hang pergi duduk tempat dia, dia pergi duduk tempat hang. Tak mau. Tak mau. Baik saya teruk main ceramah tak apa, daripada nak jaga rumah teruk oh maklong. Ha? Betul tak? Tambah ada anak kecil maklong ni tak apa, ada depan tu tambah ada anak kecil. Allah. Rapat-rapat pula anak. Hak ni berok duk mintik nak iak tak ada masuk hak ni teriak. No, maklong, no. Ha, maklong. Maklong ni bila tak ada anak dah. Kalau Allah tak. Marah apa? Tak betul eh. Umar maklong ni duk beranak. Maklong ni umar pergi hospital pun. Salah balik tak kutu lah. Nah kata ikat dah itu. Kita nak buat lagu mana terbuka. Dia kata alakak. Nah kata bukan kata kat aku ikat. Aku tangkat. Dia kata. Sungguh-sungguh. Ha, kata orang nak berjaya yoria. Nak buat lagu mana. Maklum ingat maklum. Kalau maklum kalau Allah tak nak bagi peluang baliklah maklum. Dia bagi maklum boleh mengandung beranak. Maklum mahu. Tak mahu dah. Mengandung teruk maklum lah. Wahnan ala wahnin. Susah atas susah. Beruk-beruk besar. Bayi ibu jari kaki pun tak nampak. Bini saya. Saya duduk mengandung. Saya tak duduk angkat kaki gitu. Saya pergi tidur. Saya kata duduk senang mana pun. Aku nak lena pun tak duduk goyang ketik-ketik. Dia nak. Tak, dia kata lama tak tengok ibu cari kaki, dia kata, ha? Maklum,
Teruk. Weh, teruk malu. Mengidam. Ingat tak? Minyak petrol pun dia nak minum seorang lelaki dia mungkin 3 ringgit. Lu ada orang belak tu. Elok nyanggui tu. Bini dia mengidam nak makan buah merah. Tak kena musim. Nyanduk. Tak apa, baru balik benda apa semua. Buang lonis, seluak pakai kain cukin. Baru depan rokok 3 kali. Bini kata, abang, lapak buah merah. Merah apa pula? Merah! Bini tak apa. Ujung. Bukan mesti merah lah. Bini dia kata, tak tengok kat dapur tu, pokok merah tu ada buah sebiji. Ujung pucuk. Tak lah, abang. Mana kan nak kita yak liak tu meleleh? Ha, puncak. Nampak guna bini nak. Agak juga dapat lah tu dengan kain cukin duduk piti bayi buah merah. Suruh anak nakal dia tunggu kat bawah ada jahannam. Ha, tunggu tak Pak Long ha, nampak buah merah ni. Aku tibai ha, sambut. Aku terjun nampak ni selut. Dia pun duduk tibai. Sambil duduk tibai tu duduk cucu rokok daun. Duduk kemuk. Sambil tibai. Kemuk tibai. Angin mah. Tiup-tiup abu rokok masuk dalam hidung. Dia pun duduk piang-piang-piang telur ni kain cuki tu. Anak nak kanduk bawa-bawa pada 2 biji. Pak Long ada tibet. Tak ada apa? Mengandung. Nak buah merah. Teruk tak Pak Long? Beranak. Beranak teruk tak Pak Long? Pak Long dah kira kat luar ni dia. Nak kenal. Duduk kemas dulu tu. Pak Bini dia nak mati nak buat jalan tu dia tak tahu. Pak Long beranak-beranak main Pak Long. Nak bela anak tu teruk tak? Teruk Pak Long. Menyusu. Betul tak? Weh teruk. Sat-sat tayak. Kena jenis budak tayak pula. Lambat-lambat terasik nak tayak lagi pedih. Weh. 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 No. Hak tu adik abang pula. Nak nenek. Abang. Hak adik pun nak. Abang pula. Nak nenek. Meduk Lena bagi minum anak pun diam tak. Gaya nak Lena pok pula. Nak nenek. Ha, lambut. Hapok ni pun 16 kali dah jadi anak susuan. Tak terkenyang-kenyang lagi. Betul ayah saya kata. Dia letih. Tu yang dia letih kat hang tu. Sebab apa? Sebab dia letih. Dia dah diambil lah. Nah, dia pun nanti tepan. Makan. Makan kami. Dua-dua suami baru dia kena letih angkat.